Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning. For English PK LESTARI, we will learn Unit 7, Fruits and Vegetables, Part 3. Let's read and answer. Mari baca dan jawab. White kid sees a rack of chocolates at a supermarket. White kid ternampak satu rak coklat di pasaraya. Okey, kita tengok satu persatu. Okey, picture number 1. Okey, this is a dialogue between White kid and his mother. Ini adalah dialog perbualan di antara White kid dan ibunya. Okey, picture number 1. Cuba tengok gambar nombor 1. Okey. Wow, I love chocolates. Wah, saya suka coklat. Okay, picture number 2. Okay. They are too sweet and bad for health. Coklat tu terlalu manis dan tidak baik untuk kesihatan. Okay, picture number 3. Fruits and vegetables keep you healthy. Buah-buahan dan sayur-sayuran akan membuatkan kamu sihat. Okay, picture number 4. Yes, mother, I will eat more fruits and vegetables. Baiklah ibu, saya akan makan lebih banyak buah-buahan dan sayur-sayuran. Okay, now answer the questions. Okay, sekarang kita jawab bersama-sama soalan di bawah ini. There are 3 questions. Terdapat 3 soalan. Okay, number 1. Does White kid like to eat chocolates? Adakah White kid suka makan coklat? Okay. Jawapannya ada di sini. Yes, White kid loves chocolate. Betul, White kid memang suka dengan coklat. Okay, soalan number 2. Question number 2. Do you like chocolates? Why? Okey, murid-murid, kamu suka coklat tak? Kalau suka, kenapa? Okey, for me, bagi cikgu, yes, I like chocolate. Cikgu suka coklat. Why? Because it tastes good. Kerana rasanya yang sedap. Tapi, coklat tidak bagus untuk diambil secara kerap. Okey? Okay, number 3. Soalan number 3. Okay, soalan yang ketiga. Eating fruits is good. Why? Okay, makan buah-buahan bagus. Kenapa? Okay, because eating fruit is good because it keep you healthy. Okay, makan buah-buahan bagus kerana ia membuatkan kita sihat. Okay. Now, open your activity book, page 43. Okay, sekarang buka buku aktiviti, muka surat 43. Okay, what you need to do is read and number. Okay, baca dulu, kemudian nomborkan pada kotak yang disediakan mengikut gambar yang betul. Okay. Kamu baca ayat ini, kemudian kamu cari mana satu gambar yang betul dan masukkan nombor tu di sini. Okay. Write down date. Write down day. Today is Thursday. And write down date. Today, the date is 1st of July. Okay, 1 hari bulan 7. 2021. Okay. Now you read. They are too sweet and bad for health. Mana pernyataan yang Ibu White kid cakap coklat terlalu manis dan tidak bagus untuk kesihatan? Okay, refer this slide. Okay. Which one? Number 1, number 2, number 3, or number 4? Yes, number 2. They are too sweet and bad for health. Okay, masukkan nombor di sini. Okay, sekarang tugasan kamu cari lagi 3 nombor
di 3 nombor yang perlu dimasukkan pada kotak yang disediakan sini. Baca dulu ayat ini, kemudian baru masukkan nombor dengan berdasarkan gambar rajah. Kamu boleh rujuk di sini. Okay? Okay, now open page 44. Okay, buka muka surat 44. Fill in the blanks. Isi tempat kosong. Okay, ada beberapa tempat kosong. Okay, pilihan jawapannya ada di sini. Now you put the correct category. Which one is fruits or vegetable? Okay, mana satu yang buah-buahan, masukkan di sini. Mana satu sama ada buah-buahan ataupun sayur-sayuran. Okay, sayur-sayuran masukkan di sini. Okay, dibagi contoh di sini. Fruits, contoh fruits di sini papaya. Buah betik. Okay, jadi murid kena cari buah apa lagi yang terdapat di sini. Kemudian masukkan ikut kategori yang betul. Correct category. Fruits di sini. Vegetables di sini. Okay, faham? Okay, good. And last exercise. Open page 45. Okay, write. Tulis. Okay, kamu dikehendaki fill in the missing letter. Okay, masukkan huruf yang tertinggal. Dia ada bagi clue beberapa huruf di sini. Okay, dan gambar dia ada bagi clue di sini. Okay, di sini ialah silang kata. Okay, silang kata. Lengkapkan silang kata. Rujuk pada pernyataan di sini. Across. Melintang. Okay, macam ni melintang. Okay, yang macam ni melintang. Across. Down. Menurun. Okay, yang macam gini menurun. Okay, kita tengok satu persatu. Number 1 across. Number 1 melintang. Mana number 1? Okay, here. Sini. Okay, number 1. Okay, why kid likes gambar apa ni? Soup. Yes, broccoli. Why kid likes broccoli soup? Why kid suka sup broccoli? Okay, jadi jawapan di sini ialah broccoli. Cari ejaan yang betul untuk brokoli. Masukkan huruf. Okay. Insert the missing letter for broccoli. Okay. Masukkan huruf yang yang tak ada di sini. Okay. Itu contoh melintang nombor 1. Okay. Number 2 and number 3. Murid cari apa jawapan dia. Rujuk pada gambar ni ya. Okay. Down. Menurun. Okay. Cikgu ambil satu contoh. Number 4. Cari number 4. Number 4. Here. Sini. Okay. Kita baca. The. What is this? Is green. The. Apa ni? Gambar apa ni? Yes. Cucumber. Sejenis sayuran. The cucumber is green. The cucumber is green. Timun berwarna hijau. Jadi jawapan nombor 4 ini ialah cucumber. Masukkan ejaan penuh bagi cucumber di sini. Okey. Jadi selebihnya untuk nombor 5, nombor 6. Okey. Murid kena cari jawapan yang betul dan masukkan huruf yang tertinggal. Okey. Untuk murid Jumaira, Isnuha, Yaya, Amani dan Ani dan Nabila. Okey. Kamu boleh buat tugasan latihan dengan menyelesaikan modul yang cikgu bagi. Okey, cikgu dah bagi modul semalam di Pondok Jaga. Okey, jadi guna kamu buat latihan page 33 and 35. Muka surat 33 dan 35. Okey, itu tugasan untuk kamu. Okey, untuk Rafiuddin, Fitri, Aiman and Firdaus. Okey, kamu selesaikan tugasan di dalam buku aktiviti. Okay, that's all for today. Till next time. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and goodbye.